Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum anak-anak semua. Sebelum kita mulakan kelas pada pagi ini, marilah sama-sama kita sedekahkan Al-Fatihah kepada almarhum Ustaz Abdul Razak bin Yahya yang baru sahaja menghembuskan nafasnya yang terakhir pada semalam 28 Ogos 2021 lebih kurang pada jam 3 petang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Semoga Allah Ta'ala merahmati beliau. Antara kenangan Ustazah bersama beliau ialah Ustazah pernah menjadi anak didik beliau pada ketika Ustazah berada di tingkatan 3. Ketika itu beliau mengajarkan subjek-subjek bahasa Arab, tata bahasa Arab. Sehinggalah sekarang kami bekerja bersama-sama. Jadi mengenali beliau ni adalah tempoh masa yang agak lama. Jadi Ustazah dapati beliau seorang yang sangat komited, sangat rajin dan baik orangnya, insyaAllah. Beliau akan tunggu anak murid yang lambat pulang daripada sekolah, yang lambat dijemput oleh ibu bapa. Beliau akan tunggu pada setiap hari sehingga pukul 5 petang. Beliau sangat baik orangnya, tak berkira waktu bekerja. Semoga Allah merahmati beliau dan menempatkan beliau di kalangan para kekasihnya. InsyaAllah Ta'ala kita pun akan menyusul nanti. Baiklah anak-anak, pada hari ini kita akan sambung tajuk perkaitan dalam masa. Perkaitan dalam masa ini merujuk kepada tiga waktu, iaitu jam, minit dan juga saat. Perkaitan macam mana? Perkaitan untuk menukarkan jam kepada minit, minit kepada jam, minit kepada saat, saat kepada minit. Baik, sekarang kamu lihat jarum minit berada tepat pada nombor 12. Apabila jarum saat ini bergerak ke arah nombor 1 sehinggalah jumpa semula nombor 12, maka cukup satu pusingan lengkap dan jarum minit pun bergerak 1 minit. Okey, ini menunjukkan 60 saat bersamaan dengan 1 minit. Okey, sekarang kita tengok pula jarum jam. Jarum jam ini berada pada nombor 6. Okey, kalau kita pusingkan jarum minit ini lengkap satu pusingan sehingga jumpa nombor 12 semula, kamu lihat jarum telah bergerak daripada nombor 6 ke nombor 7. Ini bermaksud 60 minit bersamaan dengan 1 jam. Jadi untuk tajuk perkaitan dalam masa ini, kamu perlu tahu fakta asas, iaitu 1 jam bersamaan 60 minit. 1 minit bersamaan dengan 60 saat. Jadi perkaitan antara jam dengan minit ialah macam mana nak tukarkan jam kepada minit. Kita lompat ke kanan kan? Bila kita lompat ke kanan, kita akan darab. Nak darab dengan berapa? Darab dengan 60. Seterusnya, perkaitan antara minit dengan saat pula, macam mana nak tukar minit kepada saat? Kita lompat ke kanan lagi. Kalau kita lompat ke kanan, kita akan darab. Darab berapa? Darab 60. Baik, perkaitan antara saat dengan minit pula. Macam mana nak tukarkan saat kepada minit? Kita lompat ke kiri, kita akan bahagi. Bahagi berapa? Bahagi 60. Seterusnya, unit yang terakhir iaitu minit kepada jam. Nak tukarkan minit kepada jam, kita bahagi 60. Sebab apa bahagi? Sebab kita lompat ke kiri. Okey, ini formula yang kamu mesti ingat dalam topik perkaitan dalam masa.